Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Welcome back to my channel. Hari kelima, daily vlog hari kelima. Kebun pisang. Kebun pisang dan kebun nanas. Nanti saya upload video kami start tanam daripada anak pokok. Sebelum ni tanah ni berhutan tanah. Semak sama macam tu lah kami dah clear kan. Dan dah tanam beberapa anak pokok pun dah besar, dah ada daun dah. Dia masalah ada bab satu masuk. BABI masuk. Sebenarnya dah tanam dah ni. Kena tanam balik. Semua dah kena sodok lah. Kena sodok dengan bab satu. Nampak? Macam dia agak tenggelam macam tu, bolehlah letak tanah. Jangan guna kaki, katanya kalau guna kaki tak berbuah. Pokoknya hidup tapi tak berbuah. Pantang larang untuk nenek. Ni yang gemuk. Anak gemuk. Anak gemuk. Pokok nanas. Pokok-pokok nanas. Di antara pokok pisang. Itu pokok pisang kami tanam sana tadi. Dia dah nak hujan. So, balik dulu. Nanti kita sambung. Sekarang ni nak pergi tengok. Nak pergi tengok. Pokok cabai, anak pokok cabai. Sekejap, sekejap. Semak kan pokok ni kebun. Okey, ni pokok-pokok cabai cili kecil. Ni cili besar. Okay. Terong, terong. Yang ni dah. Dah jatuh dah dia. Dah luruh dah. Tak boleh kutip lah. Kat cili. Dah boleh petik dah. Ni lagi. Ni apa? Apa hang kena kutik ni buah dia. Pokok dah mati. Daun dia dah mampu pokok mati dengan buah je.
banyak.